Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nazir Fahmi dalam Semasa 12. Laporan John Hopkins University memaklumkan kes COVID-19 di seluruh dunia melebihi 14 juta. Angka korban akibat virus berkenaan mencecah 600,665 individu dengan jumlah yang pulih mencecah 7.8 juta. Amerika Syarikat kekal negara paling teruk dilanda wabak itu dengan lebih daripada 3.6 juta jangkitan, manakala lebih 139,100 kematian dilaporkan. Brazil yang mempunyai jumlah kes dan korban COVID-19 terbesar di Amerika Latin dengan jumlah jangkitan kedua tertinggi melebihi 2 juta individu. India, Rusia, Peru, Afrika Selatan dan Meksiko juga antara negara paling teruk dilanda pandemik berkenaan. China yang sifar virus mencatat 85,314 kes termasuk 4,644 kematian dan lebih 80,000 telah pun pulih. Virus merebak kepada 188 negara dan wilayah sejak akhir tahun lepas. 96 rakyat Malaysia dari India selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Sepang Selangor pada pagi tadi menerusi pesawat sewa khas. Daripada angka itu, 62 individu merupakan jemaah tabligh yang terkandas di negara berkenaan, manakala baki 34 lagi rakyat Malaysia bukan jemaah tabligh. Wisma Putra menerusi kenyataan Menteri Luar Negeri Dato' Sri Shamuddin Hussein merakamkan penghargaan kepada kerajaan India yang telah memberi kerjasama sepenuhnya kepada Malaysia dalam usaha membantu rakyat negara ini yang terkandas termasuk jemaah tabligh. Kenyataan turut menjelaskan kesemua mereka kini menjadi proses kuarantin wajib selama 14 hari di 2 pusat kuarantin yang telah ditetapkan. Dalam masa sama, Wisma Putra dengan kerjasama perwakilan Malaysia di India akan terus menyelaraskan usaha membawa pulang baki jemaah tabligh yang berada di negara itu secara berperingkat. Pemerintah berkurung di kawasan perairan 7 daerah dalam zon Selamat Timur Sabah Air Zone yang berakhir 6 petang esok dilanjutkan selama 2 minggu sehingga 3 Ogos depan. Dalam kenyataan, Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Zaini Jas menyatakan susulan pelanjutan itu penduduk disaran berada dalam rumah dan tidak dibenarkan memasuki kawasan perairan tersebut antara 6 petang hingga 6 pagi sepanjang tempoh berkenaan. Perintah berkurung meliputi kawasan perairan daerah Tawau, Samporna, Kunak, Lahad Datu, Kinabatangan, Sandakan dan Peluran. Perintah berkurung itu juga katanya dilanjutkan bagi memastikan kawasan perairan tersebut tidak diceroboh pengganas yang mengancam keselamatan penyelidik antarabangsa yang menjalankan penyelidikan dan pelancong asing di pulau-pulau peranginan. Perintah itu juga adalah bagi memudahkan penguasaan serta pemantauan terhadap pergerakan bot selain keselamatan kepada pengusaha syelit dan nelayan dengan kehadiran kapal anggota keselamatan sekitar kawasan mereka. Setakat 8 pagi tadi, perkembangan banjir di Johor menyaksikan penduduk terjejas masih kekal 71 individu daripada 16 keluarga. Kesemua mereka menurut Exco Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri R. Vidyanathan masih ditempatkan di 2 pusat pemindahan sementara PPS di Muar. Sekolah Kebangsaan SK Parit Keroma Darat menempatkan 88 penduduk daripada 13 keluarga, manakala 13 penduduk terjejas daripada 3 keluarga berada di PPS SK Parit Raja. Jawatankuasa Tindakan Perpaduan dan Jawatankuasa Penasihat masing-masing di peringkat negeri dan kebangsaan ditubuhkan Kementerian Perpaduan Negara. Keperluan itu, kata Timbalan Menteri Dato' Sri Tian Liang Ke, bagi memastikan keutuhan pelbagai kaum terus diperkukuh bercakap di Raub, Pahang, beliau turut menyatakan Kementerian bakal melancarkan blueprint perpaduan pada September ini. Dan bagi meningkatkan perpaduan kaum dalam kalangan masyarakat, Kementerian juga sedang membuat kajian melibatkan orang dewasa dalam pelbagai aktiviti. Sekian Semasa 12. Assalamualaikum dan salam sejahtera.